Hello, Assalamualaikum guys. Saya Edma+161 bermain game roblox. Jadi, saya main game roblox, game Tower of Fun. Jadi, sebelum bermula video ini, tolong like dan subscribe saya. Jadi, saya dah banyak kali main Tower of Fun ni, tapi masih kalah. Susah betul. Game OP dia. Kenapa semua orang datang kat situ? Macam mana dia orang buat? Susah benar lah. Ya, tahu off jam. Tolonglah. Wish. Itulah. Ini pun dah cukup. Ya. Jangan lagi dulu kan. Tunggulah dulu guys. Ini adik saya. Masih lagi adik. Mana saya? The best. Tu dia. Aduh, jatuh. Orang yang serabut. Ni dia. Aduh, susahnya dia. Push, dia susah. Kita joget-joget je lah. Joget. Wih, joget. Adik saya pun menari juga. Wih. Okay, let's go. Rasanya tak sempat. Boleh. Serabut betul lah. Edma tak tahu pun boleh. Bocil. Lagi bocil tak mengenang jiwa. Kena tangan. Kita dah nak kalah ni. Aduh. Wow. Jatuh lagi lah. Tak payahlah. Kita joget je lah. Joget. Macam mana Joget. Temolon. Apa dia buat kat situ? Kenapa dia? Apa ni? Nama apa ni? Ili. Itu lah kau Nadi. Tadi tak silap. Berapa minit tadi? Tak silap 34. Tak silap tadi. Ini tiba-tiba dah 9 minit. Susah betul gini. Aduh, dah menang dah tapi jatuh lagi. Aduh. Seorang je yang dalam. Dia orang tak nak main kot. Satu. Winners. Orang. Macam mana dia boleh naik? Game ni tak masuk akal dulu. Tak pernah boleh menang. Ini Tower of Crazy tadi ni. Nampak? Terlebih gerak mati. Apa ditulis? Cuba tengok. Apa ditulis? Tania. Nama dia pun Tania. Ni nama dia Tania.
Guys. Tak boleh guys. Ini terjun sajalah. Miau. Miau. Tekan sikit. Miau, miau, miau. Miau, miau. Miau. Wih, lepas. Ya Allah, tak guna. Bye. Aduh, dia dah. Tak guna pergi. Ish. Ish. Apa ni tak boleh lompat? Iya. Ya Allah. Ya. Kepala besar. Ish. Lamanya. Tolong saya. Ni sampai esok pun tak boleh ni. Kita lompat. Lompat si katak lompat. Katak ni tak pandai melompat. Sebab itulah. Aduh. Dia lompat sentap. Ish, banyak kali dah tu. Tak kena si. Ish, dia mah. Aduh, sakit ya. Ikut. Apa ni? Nama apa ni? Tiur. Kita ikut Nala tidur. Ikut Nala tidur. Ikut Nala tori. Okay guys, sampai sini sajalah game untuk kali ni. At the mall dah rasa pening kepala dah, pusing-pusing ni. Dah dapat nak lompat-lompat ni. Okay lah guys, sampai sini sajalah video untuk kali ini. Dan sampai jumpa lagi di video yang lain. Jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Jangan lupa like dan subscribe saya.